Bismillahirrahmanirrahim. Saya Siti Aisyah binti Haji Ghazali yang telah dipilih menjadi ahli Dewan Undangan Negeri Kedah. Dengan sesungguhnya saya mengangkat sumpah dengan nama Allah. Saya Muhammad Azam bin Abdul Samad. Haim Hilman bin Abdullah. Halimatus Sa'diyah binti Sa'ad. Saya Muhammad Yusuf bin Zakaria. Saya Meja Besara Mansur bin Zakaria. Saya Haji Zawahir bin Haji Bergani. Saya Muhammad Saleh bin Saidin. Saya Muhammad Rati bin Ma'din. Saya Wong Chia Chen. Saya Muhammad Haiti bin Usman. Saya Brigadier General Besara Najmi bin Haji Ahmad. Saya Rahman Yuan Salim. Saya Salim bin Haji Mahmud. Saya Hanif bin Razali. Saya Azhar bin Ibrahim. Saya Muhammad Rati Ma'amin. Saya Abdul Ghaffar bin Sa'ad. Saya Ahmad bin Sulaiman. Saya Badru bin Bahtia. Saya Hazilah bin Hamzah. Saya Syamsillah binti Siru. Saya Mardiyah Johari. Saya Dr. Muhammad Sufyan bin Yusuf. Saya Muhammad Ashraf Mustaqim bin Badrul Munir. Saya Ahmad Farid bin Mahmud. Saya Abdul Razak bin Kanes. Saya Khairul Anwar bin Damli. Saya Muhammad Amri bin Wahab. Saya Haji Syahri bin Long. Saya Muhammad Taufik bin Haji Yaakob. Saya Rashidi bin Razak. Saya Tai Sui Leong. Saya Lo Wei Chai. Saya Bawong Anak Lagi Bawik. Bismillahirrahmanirrahim. Saya Muhammad Sanusi bin Maknur yang telah dipilih menjadi Ahli Dewan Undangan Negeri Kedah. Dengan sesungguhnya mengangkat sumpah dengan nama Allah bahawa saya dengan setianya akan menunaikan kewajipan jawatan saya ini dengan seberapa daya usaha saya, dan saya akan setia dan taat kepada Negeri Kedah dan kepada persekutuan, dan saya akan menjaga, memperlindungi dan mempertahankan undang-undang tubuh Negeri Kedah. Dan saya juga mengangkat sumpah bahawa saya akan setia dan taat kepada kebawah duli Yang Maha Mulia Tuanku Sultan Kedah dan ganti-gantinya menurut undang-undang.